so for today's session uh, we are at topic 3 estimationary fundamentals so basically we have started this topic since last week which uh, we have discussed a little bit of introduction uh, related to estimationary which is uh, the introduction based on to Discuss on the difference between synchronous machine and also the induction machine. So there are two types, which is the common machine. The common is the machine that uh, that are used. The first one is synchronous machine. The other one is induction machine. So of course, uh, these two types of machine uh, working in a different principle, different concept. So the working the working mechanism for synchronous machine is different to the induction machine then we have watched the video okay we have watched the video explanation about uh, the difference between the ac machinery two types SC machinery which is the synchronous machine versus the induction machine so in this video basically uh, it explains more detail on the difference between the two types of machines so that thing um uh, you can uh write some notes huh, which is clearly uh show the difference eh, between the uh, uh, induction machine and also synchronous machine and the other video uh that we watch uh, last week was uh, related the to the uh, explanation about synchronous machine And then the other video is related to the working principle of the induction motor or induction machinery. Okay, so from the last week, it was uh, more to the uh, explanation about the introduction of the AC machinery. So basically, we have uh, finished the first topic, which is uh, much more about the introduction. We have learned about the uh, uh, electric machinery in general view, which is uh, some relations related, some uh, studies about rotational machinery in terms of uh, uh, the concept of uh, rotational motion, right? And then uh, we have moved to uh, linear displacement machinery. Which is a simple representation of a linear DC machine that we can uh, do the experiment or calculate the uh, function of that linear DC machine as a motor or generator. Uh, itu dari segi kita nak study berkenaan dengan uh, about when a wire uh, when a wire with current. When we put that wire inside the magnetic field, what happen is the force will be induced to that wire and will induce also the torque. Not the torque lah, because that one linear DC machine. Linear DC machine, dia tak ada torque because uh, the torque is much more to the rotational. Alright? Um, so, in that linear DC machine, kita tak bercakap kenal dengan torque lagi. Uh, saya uh, bercakap kenal dengan force kan induce. Tapi adalah sedikit berkenaan dengan talk. Sebab talk ni, uh, kita dah berjumpa uh, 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 apa? berkenaan dengan talk. Related to talk. Uh, ada satu figure yang menunjukkan uh, apabila kita something like a billiard ball for example right uh, that billiard ball when we apply some force okay dari daya kayu uh, pemukul dia tu kan, Q dia tu. Apabila kita call dia at certain degree, so uh, that ball will be rotate. Okay? So basically uh, apa sahaja force yang menyebabkan benda itu berpusing, kita panggil uh, daya pusingan itu sebagai torque lah. Okay? So dari daripada situ sebenarnya a simple loop in a uniform magnetic field ni sebenarnya uh, lebih kepada uh, kita nak bincang bukan sahaja dari segi voltage induced. So, voltage induced because uh, we move that loop inside the magnetic field. Kita rotatekan loop itu supaya memotong uh, line, magnetic line ataupun flux tu kan. So, dia akan hasilkan voltage. Uh, satu lagi, uh, kita tak pusing dia tapi kita supply current. Bila kita supply current on that loop, What happen is uh, bila ada current melalui satu wire dan wire itu berada dalam magnetic field, so apa yang berlaku adalah force will be induced. Tapi sekarang ni kita bincang pasal case wire loop, which is kalau uh, tengok kat sini ya, wire loop which is something like this, alright? So something like this, seperti yang dapat dilihat yang saya lukis pada saya punya uh, handwriting notes ini ya. Eh. Kalau kita lihat kat sini, wire loop dia macam ni. Okey. Rectangular form, dia ada beberapa segmen lah. Okey, ada segmen AB, BC, CD and DA. Okey. So for each of the segment itu sebenarnya apa yang berlaku bila kita uh, lalukan current daripada satu point okey Contohnya current apabila current itu uh, masuk melalui sini katalah ya. So current itu masuk dia akan melalui setiap segmen ini. Okey, apabila current itu melalui setiap segmen dan kita tahu this wire loops kita letakkan dalam uniform magnetic field what happen is seperti linear DC machine yang kita belajar sebelumnya What happen is force will be induced. Okay. So, when force induced, basically, uh, dari segi konsepnya, this wire loop will be turning. Okay. Akan berpusing. Berpusing disebabkan force itu. So, apabila dia berpusing, itu dah masuk bab rotational motion. Okay. Bila dah masuk bab rotational motion, meaning that uh, daya menyebabkan pusingan itu. Bukan daya lah. Pusingan itu sebenarnya, sebenarnya adalah torque, okay? Uh, daya tujahan ataupun twisting force itu, okay? Kita telah belajar tentang torque kan sebenarnya. Ini. So, twisting force itulah yang menyebabkan uh, torque, okay? Itulah dinamakan sebagai torque, Alright. So uh, ada dua kat sini. ya. Eh? Yang pertama seperti kita tengok dalam uh, outline sini section 2. Point, sorry 3.2 ini a simple loop in a uniform magnetic field which is this sort of arrangement lah. simple loop in a uniform magnetic field pertama sekali kita akan bincang berkenaan dengan voltage induced in a simple loop dan voltage induced apabila kita pusing benda ni. Kita terlalukan current. No current. We are not talking about current. Okay, kita just pusing manually. Okay, kita just pusing manually, mechanically. What happen is, apa yang berlaku adalah voltage akan induce lah. Yang kedua, bahagian kedua, uh, torque induced in current carrying loop. Okay, maknanya kita supply current. What happen is, the force will be induced. And then, when the force is induced, meaning that we can further uh, compute the torque. From force we can compute the torque Okay Alright So Saya akan explain uh, Most of the time saya akan refer kepada Dua lah, dua-dua bahagian ini. Which is uh, uh, Saya punya slides dan juga Saya punya uh, notes ni ya. Notes ni asyik berkelip je Okay tak apa sebab Mungkin dia tak detect saya punya muka kot. Okay. So, okay. So, basically, this wire loop, this wire loop yang saya lukis ini, what it, what it looks like is, Eish apa asyik-asyik dia punya ni? Asyik berkelip je. okay this wire loop letak pen, letak pen atas okay this wire loop in a uniform magnetic field we assume that this magnetic field b is uniform which is uh, in real world of a machine basically it is the arrangement is not like this which is not the b is not straight like this okay uh, the arrangement of the stator which uh, is much more curvature, which is a If we jump down. In page setting, mm. no, some more projections, insert, insert page. Okay, in in real world, the construction of the machine is something like that. Dan kita ada macam slot macam tu. Nanti kita akan pergi bincang lebih lanjut pasal ni. Contohnya, this is an example of the two loop. Eh? Uh, two loop system. Which is ada wire masuk, ada wire keluar. Dan ada wire masuk, ada wire keluar. Okay. So basically, this is the stator. This is Uh, the real machine Which is looks like this Bila ada stator And then ada Part yang tengah-tengah ni Iaitu this one is rotor Dan rotor ni juga sebenarnya uh, Setengah-setengah rotor Memang uh, yang tak menggunakan uh, uh, Square cage itu kan Kalau square cage Mungkin dia punya construction In terms of uh, uh, Steel lah okay. Steel yang di Which is built in such a way that uh, dia nampak macam square cage. Tapi ini, this one is, uh, for example, ada juga uh, rotor yang ada wire loop juga. Okay. Contohnya, saya lukis kat sini, rotor yang ada wire loop lah. So, ini the real construction. So, basically yang ni, kita nampak seolah-olah macam tu. Okay, wire loop tu kita balut dia macam tu. Alright, tapi sebenarnya real world punya motor dia lebih kompleks lah. Sebab dia bu dia bukan sahaja uh, uh, ada this one macam this two pole kan. Dua polarity. Maknanya ada dua-dua dua, dua, dua north-south magnet dalam tu terbentuk kan. Tetapi uh, dia punya construction lebih kompleks lah. Ada four pole, ada sehingga berbelas-belas pole. Twelve poles pun ada. Okay. So basically the construction is like this. Uh, dekat rotor dia punya cara dia loop wire tu macam ni. Dekat stator pun sama. Okay. Basically kalau kita tengok ini pandangan daripada depan. Lah. Untuk yang ni. Ini pandangan daripada depan. So basically dekat stator ni wire keluar ni wire masuk. Eh, uh, current masuk keluar kan. Wire dia pun uh, untuk stator ni pun dia punya the way they, they loop the wire is like that lah. Okay, so this is the actual stator condition, which is uh, of course in terms of magnetic field juga, uh, dia lain sikit. Uh, dia lain sikit, macam kalau representation a simple loop ini, kalau kita tengok for the simple loop 1, kita nampak uh, magnet dia tu straight kan, straight. So dia akan menghasilkan flux lines itu pun straight which is uh, kita katakan sebagai ini sebagai uh, uniform magnetic field for the sake of the calculation lah nanti kita akan uh, kita sebab kita nak establish the concept dulu kita nak faham uh, macam mana voltage ataupun torque itu induce dalam wire loop ini menyebabkan wire loop ini berpusing Okay. so basically the construction is like this Okay, so when we see this uh, figure, okay, for this figure, actually for uh, figure A, ini, we are looking this uh, uh, arrangement from the back side of the wire loop. For example, if uh, I think you can see that I've placed my eye, the observer here, from here, which is we are watching this wire loop from back, huh? From e -tot e total side ini sebenarnya. okay? So daripada situ kita dapat satu figure yang macam ni lah, okay? From the back side back side of the uh, wire loop, as you can see, AB segment is this one, so the right one is AB segment, the other one is CD segment. So that is uh, we can see from The back side of the wire loop. Actually, uh, if we have a look from the top, okay, if I place my eyes at the top of the wire loop, okay, are the ATAS, what I can see is something like this, okay, the figure B, which is, as you can see, uh, there are four segments: eh? four segments AB, BC, C, D, and DA, okay. This wire loop is connected to a terminal, positive negative terminal, which is uh, represented by E tot, ataupun total voltage induced. Okay, E thought Okay, so uh, the tengah ni ada kan? Symmetrical lines, which is from O to O prime. Okay, so this is basically the symmetrical lines of this figure of this object. And then, uh, actually, there is another variable, another parameter, which is r. Okay. As you can see in the left, left hand side figure, we have r here, which is r is actually the radius. Bila ni when this guy rotates, uh, the radius, the radius is represented by r, which is. Uh, the distance from O prime to C, ataupun the distance from B to O prime. Okay, that is r. So clearly, uh, as you can see here, so this is r. And the other variable is l. Okay, l adalah panjang side, panjang side. Okay, which is uh, the distance from C to D. So actually, uh, this figure looks like a rectangle. Right, rectangular form. But basically, uh, the distance between C B ni sebenarnya L juga. Tetapi, uh, at the end, apabila kita calculate uh, induced voltage dekat dekat B C ni sebenarnya tak ada induced voltage. Dekat D A juga tak ada induced voltage. Maknanya, induced voltage equals to zero. That is why we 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 simplify this uh, for the sake of calculation, for the purpose of calculation, only we represent L ni dekat segmen CD dengan AB saja. Okey, sebab uh, apa yang berlaku nanti bila kita pusing, eh, bila kita rotate this wire loop, uh, this omega M actually represents uh, the velocity. Okey, the angular velocity when we rotate this. M is basically represent mechanical lah, mechanical speed ataupun mechanical uh, velocity, uh, angular velocity. Nanti dalam pengiraan nanti dia akan buang juga M ni dalam buku teks ni pun. Sebenarnya M tu represent kita manually do the rotation, okay? We do the rotation manually, not electrically, okay? Mechanically. So omega M adalah uh, uh, angular velocity. So basically apabila kita pusing apa yang berlaku voltage akan induce bahagian AB dan CD sahaja. Iaitu seperti yang uh, displayed here. What is displayed you can see that we uh, represent EBA ni kat sini. Which is uh, from A to B kan. And then from C to D EDC. Okay. Alright. So back to this concept. Okay, I have drawn another figure which is similar to Figure A in my lecture notes. Okay, from this from this figure, when we have a look at this figure, the wire loop here from back, which is this is the eyes, the observer here, we can see that the arrangement should look like this. Which is similar to the figure A of your lecture slide. So I have written uh, R also here. Okay, VAB and VCD. So VAB and VCD is actually it's not volt. It's not represents the voltage. Voltage here we represent it using E. Okay. So sayulang voltage. Kasini kita represent. menggunakan E, bukan V. Ya. Eh. Jangan tersalah faham. V ini sebenarnya represents tangential speed. Okay? When we talk about rotation, rotational motion, dia bukan sahaja ada omega, which is angular. Angular speed, kan? Tetapi dekat uh, tangent, dekat tangent kepada rotation ini, ada tangential speed. Which is uh, As you can see, the, the, tangential, the tangential speed at segment AB kita namakan dia sebagai vAB. The tangential speed at uh, tangential uh, velocity at the segment of CD kita namakan sebagai vCD. Uh, sebab tu berbeza dengan istilah uh, voltage. Voltage induce kita katalah dekat AB kan. Voltage induce. Saya nak guna colour lain lah. Dia kan. Voltage induce katalah dekat AB. E, B, A kan. Istilah dia. Kalau uh, velocity dekat AB tu. V, A, B. Nampak tak beza kat situ eh. So benda ni dua ni tak sama. Benda ni tak sama. V, A, B tu istilah bagi velocity EBA itu adalah istilah bagi voltage that is induced at segment AB of the wire loop. So, okay, back to this figure. As you can see, uh, apa nama ni uh, dari segi pandangan daripada belakang ini kita nampak dia akan this a little bit of uh, kita katakan sebagai uh, macam mana? Saya nak sebut dalam bahasa curam macam ni. Ataupun dia macam ni lah kedudukan dia. Bukan horizontal. Right? So, at some angle lah. Alright? So, as you can see, uh, I rewrite this here. Uh, which is, uh, okay. Uh, ni adalah VCD, tangential speed to uh, CD. CD segment. VAB adalah tangential speed to uh, AB segment. Alright, so the vector of B is the same direction. Kal kalau asini, B yang merah ini. okay, the magnetic field in the same direction, parallel to each other. That is why we call it as uniform. Okay, B is uniform magnetic field. Magnetic field. So, B adalah uniform magnetic field. So, ke arah sana. So, apabila kita tengok dua vektor ni, tangential speed of AB dengan B, dia punya uh, uniform magnetic field tu, ada sudut. Okay. So, kita punya pembelajaran yang lepas, V cross B kan? V cross B, kita apabila when we draw the sudut, the angle, what we do is kita tarik daripada VAB tu ke bawah lah. Okay. So, this is theta AB. Alright. And the other one is V kepada B daripada V kepada B, Okay. Sama juga. Ini adalah theta Sorry. Oh, ya. Yeah. Daripada VCD kepada B kan. So, ini adalah theta CD. So, itu kita nak uh, cara kita nak lukis angle lah. Daripada V kepada B. Okey, kita tarik daripada V kepada B. Mana V cross B kan dalam uh, apa nama ni. Dalam session yang lepas lah. Induce voltage is uh, V cross B L kan. Alright. So, uh, V cross B. V cross B punya komponen Untuk segmen CD ni, B cross B punya komponen seolah-olah uh, seolah-olah kalau kita lihat ke kan dia punya induced voltage adalah apa uh, nama? Dia punya induced voltage tu sebenarnya ke arah keluar daripada kertas ini. Okey? Dan bahagian AB dia punya induced voltage adalah ke arah dalam. Maknanya, kalau tengok anak panah tu, pangkah belah sini lah. Sebab uh, ke arah dalam. Eh. Voltage tu induce ke arah dalam menembusi kertas. Okay. Into the page. Uh, the other side, ada uh, CD segment ni, out of the page. Right? Okay. So, so kita dapat dah sudut AB, VAB A, B dengan B untuk AB segment. And then, BCD dengan B untuk CD punya segment. Okay, we redraw this. Which is uh, it, uh we are moving toward to this slide which is uh, the third slide I guess. So from this figure, actually we if we have a look clearly in this figure, uh the VAB side, the AB side here, represented by B. Ah uh, sorry, represented by uh B lah. Okay? B figure here. Okay? and then we see this side represented by c figure okay because b is to that direction to the right hand side direction always to the right hand side direction the difference is uh, in terms of tangential speed okay so tangential speed at this moment at this instant it is different in uh, direction in, the, in terms of magnitude, it is the same. Alright? So, in terms of magnitude, it is the same. So, we have reached into this. So, we redraw this figure in terms of vector. We get this. Okay? So, V cross B. We have V cross B, V cross B. Then, we can uh, derive the equation that results to the induced voltage uh, across ab plane, across ab segment, and also across cd segment, right? Menggunakan, we use e in equals to v cross b l. Menggunakan, using this equation, we can derive the induced voltage at the every segment. we start one by one. From segment AB. Alright. We start with segment AB. Which is. Uh, as you can see in this slide. The same thing actually. Which is more detail written in uh, my lecture notes. Uh. Uh, segment AB. As you can see. EBA. Okay. EBA. V cross B. L. All right. So. We have. Uh, seen this. Uh, in the previous figure. Which is. Uh, figure A ni sudut theta AB, VAB and B. Okay. Basically, I have further extend this figure into this sort of uh, arrangement which is ada B lagi, ada VAB. Ada VAB sin theta AB. Kenapa sin theta AB? Because this is the uh, kan? This is tita. This is uh, katalah ni R kan. So H component. R cosine tita ingat. Okay. So Y component is R sine tita. So that is why we get VAB sine tita AB. For this. Because uh, V cross B sebenarnya. V cross B itu mesti at the right angle. Okay, at the right angle. So, this is V, this is B. So, V cross B must be at the right angle. That's why kita mahu komponen yang ni. Komponen yang ni kita mahu. Eh? So, uh, VAB cos theta ni sama dengan but, uh, parallel with B. Parallel with the mag magnetic flux. Eh? So, magnetic field lah. So, yang ni kita tak pakai. Sebab kita nak menggunakan right, uh, sorry, bukan right hand rule. VBL adalah uh, left hand rule. We use the left hand rule. Uh, you guys kat sana pun boleh cuba. Bila kita menggunakan left hand rule, B, jari hantu itu menunjukkan B. Okay. V adalah uh, saya punya... ibu jari tu V kan? Okay. Uh, which is bukan voltage tapi speed kan? Uh, tangential speed, VAB. Dan uh, satu lagi adalah induced voltage, jari telunjuk. Okay. So, ataupun L lah. Ha, dekat E ni sebenarnya. E ni juga sebenarnya L kan? So, seolah-olah lah kalau figure ni, uh, kita... Kalau you all buat kat sana, seolah-olah macam kita buat piston nak tembak orang macam okay. tu. Okey, jari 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 saya VAB ni, uh, speed ni, ni ke atas. Uh, saya punya jari hantu tu ke kanan dan jari telunjuk saya macam nak nak tembak saya punya monitor ni lah. Okey, macam you all buat kat sana pun memang macam tu lah. Okey. So, basically kita tahu uh, induced voltage juga adalah sorry, uh, V uh, induced voltage ke, ke dalam lah. Okay, in this voltage adalah ke dalam. Kalau based on this figure. Okay, maknanya saya punya ibu jari, jari telunjuk lah in this voltage. Ni. So, each component must be perpendicular so that we can further derive uh, uh, this equation E V cross B L. So, we get E B A is V A B sin theta A B which is this component. Which is this component. VAB sin theta AB B and L. Okay. So, we further rearrange this equation. VAB BL sin theta AB. Kita tukar-tukar je lah. Kita nak letak sin, sin tu kat belakang. And then, the quantity of V cross B, which is the induced voltage, is into the page. Okay. As you can see from this figure, I have written this figure here. EBA is into the page. Alright using the left hand rule. So we got uh, the final value of EBA as V ni sebenarnya saya nak guna istilah uh, V saja. Huh? V B L sin theta. Okay. VBL. L sin theta AB ya, eh? seperti dalam buku teks. eh. Kenapa saya gunakan V ni? V saja sebab V ni uh, dari segi magnitude saja. Okay. Sebab we know that magnitude is the same. Tak kira lah dekat segmen AB ataupun segmen CD, magnitude is the same. Yang bezanya adalah uh, dia punya yang bezanya adalah dia punya direction sahaja. Okay. So, since kita dah tahu komponen ni sebenarnya dalam dalam bentuk dah dah berserenjang dah in the at the right angle ah eh. AB sin theta versus uh, B versus dengan uh, L tu kan ataupun E EBA tu kan semua dah berserenjang semua at the right angle macam ni katalah ini EBA Katalah ni EBA, uh, ini B dan ini adalah VAB sin theta. So, semua dah berserenjang. So, basically we good, kita guna magnitude sahaja dan kita boleh simplifikan VAB itu sebagai V sahaja. That is why dalam buku tab pun tulis macam tu EBA adalah VBL sin theta AB. Okey. So maknanya dalam kes ni untuk segmen AB ada voltage lah. Ada voltage. Ada value. Okey. Then uh, we are going to have a look at segmen BC. Okey. Saya katakan tadi segmen BC tak ada voltage yang induced. Senang cakap uh, wire ni sebenarnya dia parallel. Dia parallel. Dia macam satu hala. Dia tak berlaku pemotongan medan magnet. Nampak tak? Wire uh, untuk segmen BC ini sebenarnya uh, there is no uh, voltage induced because this wire is not cut any any magnetic field. Sebab dia macam parallel kan? Nampak tak kalau kita imagine eh? Katalah kita tengok daripada atas sebenarnya. Sebenarnya wire uh, BC segmen BC ini sebenarnya dia parallel. Dia berselari dengan P. Dengan magnetic field. So bila dia tak potong medan magnet, of course lah, tak ada voltage. No voltage will be induced. But basically in in, the, in terms of uh, more scientific explanation, kita boleh katakan bahagian ni, okay? Katalah v itu ke atas sana, uh, v ke arah sini kan? Dan uh, bahagian uh, ni uh, v ke bawah, b ke sana. Okey, apabila kita uh, derivekan v cross b itu sebenarnya kita dapati v cross b itu uh, induced voltage sepatutnya maksudnya ke dalam page ataupun out of the page lah. Tapi mana ada sebab uh, uh, induced voltage macam titik je tu. Faham tak? Macam titik je sebab suppose uh, voltage across uh, ab segment mana? Uh, sorry. bc b, segment kan which is uh, Metal ataupun copper wire ke apa kan. Ha, so, uh, voltage yang terbentuk di situ seolah-olah macam vector dia ke arah lain. Jadi, induced voltage at this segment, at BC segment ni sebenarnya adalah zero. So, ECB is zero. Okay. And notice also that L component also not perpendicular. As you can see, the L component, which is, which is katalah kalau saya tengok benda ni kat, daripada atas. Eh? Saya tengah lukis mata kat atas tu. Atas saya. Bukan, tak jadi. Sekali lagi. Okay, ini mata saya kan. Saya tengok tu daripada atas. Okay. So, saya lukis balik, sebenarnya saya nampak macam ni. Uh, katalah B tu kat arah bawah kan ini daripada B ke C. So, L ni sebenarnya dia parallel. Dia selari. L is parallel to B. Okay. So, apabila dia parallel, of course lah. Uh, tidak berlaku pemotongan medan magnet. Apabila tidak berlaku pemotongan medan magnet, maka Uh, voltage tidak terhasil di dalam wire loop itu. Okay. Cik Amina Ais sekejap. You all dah sarapan ke belum? Nanti bolehlah sarapan sambil-sambil. Alright. So, untuk segmen BC, we establish, uh, as has been explained, that segmen BC, induced voltage is zero. Okay, untuk segmen AB tadi, induced voltage adalah VBL sine theta, right? Now, we are moving to the segmen CD, okay? Segmen CD, kalau saya lukis balik wire loop itu adalah segmen yang ini, iaitu EDC, okay? So, now for segmen CD, as you can see, okay, uh, I have redrawn this which is basically this figure coming from uh, that figure B ya. Eh. Kalau dalam uh, dalam saya punya nota ni B, tapi dalam lecture like, notes C sebenarnya eh, untuk figure ni ya. Eh. Tak apalah mana-mana. Yang ni jangan keliru. Ah ini dah habis, ini dah habis segmen BC. Uh, okay, we are here. Alright, so this figure, actually, I have redrawn it into uh, into this uh, segment CD. Now we are talking about segment CD, which is we want to find the induced voltage across CD, which is EDC. Alright, so we know that from uh, the previous. Uh, Figures, previous figure, this is drawn like this, which is v itu ke arah sana, okay? VCD itu ataupun ponspeed, eh. dan b, b component adalah to the right hand side, which is that is b component. So theta, theta kita nak lukis theta, kita lukis daripada VCD, terus tembak kepada B kan, so ini adalah theta C D. Alright, so untuk pastikan uh, VCD itu at the right angle to B, okay? Untuk pastikan at the right angle to B, komponen yang kita nak adalah yang bawah ni, okay? Komponen yang bawah ni kita nak. So komponen yang bawah ini adalah VCD sine. 180 minus theta CD. Okay. Sin 180 minus theta CD. Kenapa? Nampak tak kat situ? Katalah saya extend. ya, eh? Saya extend. Ah, ha, saya nak lukis dengan color yang sama dengan VCD. Katalah saya extend VCD ni. Okay. Sudut ni ni adalah 180 kan? Ha, mana dah? Sudut ini nampak tak kat situ? Sudut ini sama dengan sudut ni. Betul tak? Kan? Okay. So, uh, actually, Uh, sudut ini adalah uh, sudut inilah ini 180 degree minus theta CD nampak tak okey sebab uh, sama juga dengan sudut ni okey ah uh, kalau so kita tahu sudut ini adalah 180 degree kita CD. Sebenarnya dalam bentuk terbalik lah ni. Kena guna otak kanan sikit. Okay. Kena guna otak kanan sikit. Haa. Dia terbalik. Kalau saya terbalik. Saya tak boleh nak terbalikkan saya punya nota ni. Um, you terbalikkan you punya nota lah kalau tengok dalam. Okay. Kalau kita terbalikkan sebenarnya ni. Ini adalah komponen sine. Haa. Uh, saya uh, tak nampak lah. Ini adalah komponen sine. Ini adalah Ah wait wait wait. Eh uh, VCD yakni VCD sin theta CD. Katakanlah ni VCD. Saya nak lukis ni semula lah. Uh, sekejap. Okay. Ni betul. Uh, kalau situ. Saya nampak lah macam tu. Uh, VCD. Scientitas. CD. Angle ni. Atas ni. sebenarnya kita, bila saya lukis ke atas ini ya, eh, bila saya lukis ke atas ini, okay, ini adalah VCD sin theta CD sama je. VCD sin theta CD, sorry, sin theta sin 180 degree minus theta CD, okay, so kalau kita ke atas ni. Ini adalah komponen sin kan? Ini adalah uh, VCD. Alright. So, angle ni sebenarnya, angle ini 180 degree. Ah, dah ada contoh Minus theta kan? Theta CD. Betul tak? So, kalau komponen B ni VCD kosan kan? Kosan komponen. Alright. So untuk komponen ni sin 180 degree minus theta CD. Okay. Nampak tak So untuk pastikan VCD to at the right angle dengan B. Okay. Kita dapatkan komponen tu. Sama lah juga kalau ke bawah pun. Sama juga. Eh? So it is clear that VCD sin 180 minus theta CD. Okey. Okay. So sin alamak dah banyak dah conteng tak apalah nanti saya bagi yang original so sin theta cd uh, sorry sin theta sin 180 degree minus theta cd if we check on the trigonometric identity actually this is uh, the same to sin theta cd let's say uh, theta cd katalah uh, 25 degree kan katalah tita cd tita cd tu 25 degree cuba you check a uh, kalkulator 180 minus uh, scientific 180 minus 25. Katalah sudut dia 155 kan. Ok. So, uh, sin 155. Sin 155 adalah 4226. Eh? Okey. Sama tak dengan sin 25? Okey. Kita nak check. So, ingat lah. Letak dalam kepala dulu 0.4226. Sama tak dengan sin 25. Okey, sama kan? Sin 25 juga adalah 04226. Maksudnya, sin 180 minus theta CD is the same as sin theta CD. So, we can further simplify this into this. Alright. Alah, ni hitam juga. We can further simplify this into this equation, which is EDC is VCD sine theta CDB algebra. Alright. So basically, we can uh, do the simplification at the end. We part since VCD, we know they are all at the right angle. V B with induced voltage punya component at the right angle. So, we can just represent VCD as V, magnitude sahaja. VBL sin ini theta, theta CD. Okay? So, the direction is out of the pitch. Direction is out of the, of the pitch. Kalau kita menggunakan left hand rule tadi, okay? Seolah-olah macam... Uh, macam kita terbalikkan pistol, kita tembak diri sendiri. Macam awak tembak dengan pembaca suhu ke macam mana. Bukan, ha? Okay. Alright. So, now uh, the direction of uh, induced voltage at CD segment is out of the page. Alright. Kalau tak percaya, gunakan right, left hand rule. Nanti tengoklah. Kita dapat uh, the induced voltage here, EDC is out of the page. Eh. Okay, so apa yang kita dapat untuk segmen CD ni sebenarnya nilainya sama juga dengan segmen AB. If we check again, segmen AB, EBA, VBL yang kat bawah ni eh. VBL sin theta AB. Untuk segmen CD, VBL sin theta CD here. So meaning that the the difference is in terms of theta CD. Okay. Tak apa. Yang tu kita derive kemudian. Eh. Saya tunjukkan kemudian. So basically in terms of uh, other parameters V, B, L itu adalah the same. Okay. So meaning that the induced voltage at segment BC is the same magnitude to the segment DC. And then finally segment DA yang ni saya tak perlu explain lagi lah. Uh, seperti explanation untuk segmen tadi. Segmen B, C tadi. Okay. Sama sahaja explanation dia. Segmen DA juga tidak menghasilkan apa-apa voltage. Kenapa? Kerana bagian itu tidak memotong sebarang uh, magnetic lines ataupun magnetic field. Okay. So, bila dia tak berlaku pemotongan magnetic fields, means that the, EAD is zero. Now, we have got all of the values of EBA, which is VBL sin theta AB, right? Ini sama dengan kosong. Ini sama dengan kosong. Yang ni pula, kita dapat VBL sin theta cd okey dan uh, yang ni juga kosong alright so kita nak dapatkan e top ini sebagai induced voltage dalam buku teks dia dia represent by e in right okey so e top ini juga uh, e in lah sebenarnya kalau ikutkan buku teks textbook from Chapman. if you have a check that this e top sebenarnya adalah e in so e in adalah EBA plus ECB plus EDC plus EAD. So we know that uh, from our derivation in uh, in previous slides, uh, in the previous lecture notes here, uh, we know that ECB adalah zero, EAD juga zero, yang ada value hanyalah EBA plus EDC, iaitu VAB BL sine theta AB, VCD BL sine theta CD. So VAB sebenarnya adalah V lah. Okay. So, seperti yang saya tulis kat bawah ni. VAB is equals to VCD equals to V which is constant. So, in terms of magnitude is the same. But in, the difference is in terms of uh, direction only. But since we already know that all of these components are at the right angle. All of these component at the right angle. Okay. So, sine 90 degree sama dengan 1. Okay. Jadi maksudnya, we can just uh, further simplify this Vab ni sebenarnya adalah kita represent sebagai V sahaja. just constant V. Okay, so kita dapatlah uh, induced voltage total induced voltage as VBL sin theta ab plus VBL sin theta cd. Alright. Now uh, we want to solve for the sine theta AB and sine theta CD here. Okay. So basically using the trigonometric. The angle ini sebenarnya kalau kita tengok sebenarnya uh, theta CD adalah bahagian ni. Theta AB adalah bahagian ni. Kita tambah. Kalau kita tambah theta AB tambah theta CD ni sebenarnya 180 degree lah. Okay. 180 degree. Apa saja kedudukan pun, Uh, katalah wire loop itu kedudukan yang macam mana sekalipun katalah wire loop tu kedudukan macam ni kan katalah wire loop tu kedudukan macam ni sekalipun kita tahu uh, V ke sana uh, B ke sana dan ini V B ke sini so sebenarnya tita bahagian ni tambah tita bahagian ni adalah uh, 180 degree Okay, So sama juga case dengan yang ni ya. Theta AB uh, adalah 180 degree minus theta CD. So since theta AB is 180 degree minus theta CD, we can further re -re uh, substitute theta AB tu dengan value ni. Okay, Sebab kita nak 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 uh, formulatekan dalam bentuk theta CD sahaja. Alright? So, what we do is like this we substitute theta AB which is 180 minus theta CD. Substitute here, then we get this sort of equation. But basically, this is 180 degree minus theta CD is also we can simplify it as sine theta CD as well because if we check on the trigonometric identity. let me just uh, check again just to, to show you if you check the trigonometric trigonometric identity All right so check one by one which one is that um,

Ini, ya. Kalau kita cek lah ya. trigonometric identity sin 180 degree. Sorry, bukan 180 ya. Ah betul lah. 180 degree minus alpha adalah sin alpha. Kalau cosine 180 degree minus alpha is negative cosine alpha. Okay. So, Sama juga dengan kes theta CD here. Okay, 180 degree uh, minus theta CD is actually sin theta CD juga. Then, apa yang kita boleh uh, simplifikan lagi sebenarnya kita dapat uh, 2 VBL sin theta CD. Okay, 2 VBL sin theta CD. Alright. So, theta adalah omega t. Okey, bila rotational, okey, theta itu sebenarnya adalah omega t. Which is 2 pi, kalau ada frekuensi, frekuensi lah, 2 pi f kan, adalah omega t. Alright, untuk satu ni. So, theta adalah omega t. Tita kan sesaran kan. Tita tu nak mencukupkan satu. Satu pusingan. Katalah itu adalah tita. Okey. Adalah sama dengan. Uh, omega ni sebenarnya kita punya angular speed. Darab dengan T. Okey. Dan dengan masa yang dia ambil. Okey. Alright. Okey. Okey. So theta is omega t and uh, the tangential velocity vr omega we have seen this in our in topic first the first topic topic 1 v is r omega r is radius eh? uh, we have seen this r okay uh, which is this one so this is r eh? r adalah radius bagi wire loop itu so we know that this tangential speed is r omega. We can further substitute r omega. Okay? So e thought equals to, this is e in, eh? e in equals to 2 r omega B L sine omega t. We have also substitute omega t in it, theta tadi. And then, uh, we can further derive lagi, which is a. ha kita nak masukkan a a adalah uh, 2r darab l okey 2r darab l maksudnya dua bahagian ni ni adalah r juga 2r darab l adalah dia punya uh, area okey 2r darab L adalah area so 2r ada kat sini l ada kat sini jadi kita boleh further uh, substitute a which is 2rl dan kita dapati uh, akhir sekali equation ni jadi ab omega sin omega t lah and then uh, so kita dapat induced voltage is ab omega sin omega t and then finally uh, if you have a check at this uh, kita dah sampai ke slide ni Phi max ni sebenarnya apabila kedudukan wire loop itu menegak macam ni. Masa ni, masa keadaan menegak macam ni, wire loop itu sudah phi max. Maksudnya, uh, semua flux tu pada keadaan maksimum kan masuk dalam wire loop ni kan. Okay. So, phi max itu equals to BA Ingat tak ah eh? equation 5 equals to BA in our topic 1 discussion right so 5 equals to BA which is during the maximum condition during full area the full area uh, penetrated by this uh, B ataupun magnetic field ini adalah Pada masa tu, phi max adalah B times A lah. Okay. So, we can further substitute this phi max into this equation. The previous equation, which is AB ni sebenarnya sama dengan phi max. Okay. We substitute AB as phi max. Then, we get induced voltage. E tot adalah phi max omega sin omega t. Okay. So daripada situ, uh, daripada equation tu, there are some points that we can conclude eh, the from the voltage induced in a simple rotating loop. There are three parameters that influence, ah, eh, that affects the voltage induced in a simple rotating loop. Okay, the first one is flux level which is B component. Alright. So meaning that uh, the stronger the flood level, the more voltage will be induced. The second one is speed of rotation. So rotational speed, eh? V component itu sebenarnya uh, apabila kita pusing tu makin kuat pusingan itu wire loop itu makin banyaklah Uh, makin uh, banyak lah ha? uh, The rate of uh, B will be uh, Induce, oh, sorry uh, The rate of uh, Voltage will be induced Okay, andanya banyak lah lines akan kita potong kan Bila kita pusing tu dengan lagi laju Right, so it also depends On speed of rotation Okay, that is number 2 The third one is machine constant lah Machine constant ni in, in terms of construction of the machine The material that we use Alright, the machine material, uh, also the L component. L component maksudnya, uh, L lah, bahagian segmen AB tu panjang dia, L kan tadi. So, katalah L tu lagi panjang, lagi banyak lah. Uh, uh, voltage will be induced because bila L lagi panjang, banyak-lagi banyak, lagi banyak. Uh, apa? bahagian flux itu boleh kita potong dalam machine ni. Okay, so basically there are three, Parameters that influence the voltage induced in a simple loop, which is we place the simple loop in, inside of the uh, uniform magnetic field. So, the first one, I ulang. it depends on the B component, which is depends on the uh, flux, atapon depends on the magnetic field, it is d, the strength of magnetic field. Yang kedua, depends on the speed of rotation, which is V component. Yang ketiga, depends on machine constant. What is machine constant? This is something that is related to the L component. Okay. And also, the machine material. Ada mesin daripada permanent magnet. Ada mesin yang uh, bukan permanent magnet, tetapi... Magnet yang kita buat melalui lilitan lagi banyak number of turns lagi kuatlah magnet itu kan. Okay, so itu adalah bahagian yang pertama voltage induced in a simple rotating loop. Untuk bahagian kedua, explanationnya sama saja. Uh, nanti saya akan pergi lebih laju lah sebab uh, untuk. Uh, Hari ni sampai pukul 10 saya harap dapat habis sehingga rotating rotaj, rotating magnetic field lah. Explanation dia. Kalau tak sempat mungkin saya akan sambung. Tapi uh, sebelum kita pergi ke yang seterusnya. Okay, untuk voltage induced simple rotating loop. Eh, apa yang kita lihat. Apa yang berlaku sebenarnya. Seperti yang saya lukis kat sini. Okay, yang daripada lecture notes ni lagi jelas lah. So apa yang berlaku induced voltage tu so, sebenarnya kalau kita plotkan induced voltage melawan theta dalam radians okey theta tu maknanya rotational in that rotational space kan okey so uh, basically ke, pada kedudukan kat sini pada kedudukan zero ni sine eh? ni kan sine kan pada kedudukan zero ni sebenarnya keadaan uh, <coughs> voltage induced uh, seolah-olah uh, wire loop tu berada pada sudut ni. So ini adalah pada so sudut 0 degree lah. Okay. And then pada kedudukan ini uh, maximum flux will be potong. Maksudnya maximum voltage will be induced. Maknanya pada keadaan horizontal ini, Induced voltage adalah at its maximum because pada keadaan ini maximum flux. Kita potong maximum flux. Flux eh. Okay. So flux macam ni kan. Apabila kita pusing masa dia lalu ke kawasan ni adalah maximum flux lah. Eh? Bila dia lalu ke kawasan ni uh, tak banyak kan potongan. Tapi bila dia lalu ke kawasan ni Uh, maknanya dia keadaan berserenjang macam tu kan. Ini VAB, contoh. Ini B kan. So, maximum flag lah. Lepas tu, dia kembali ke sini, kembali kepada keadaan yang seperti yang asal tadi. Dan masa ni juga maximum, maximum flag, tetapi AB punya segmen dah bahagian kebalik lah kepada yang dan seterusnya macam tu lah. So, at the end, kita dapati Okey, apa yang berlaku dari segi induced voltage itu adalah bentuk sinusoidal voltage. Sinusoidal voltage which is what we call as AC, right? Okey, so this is AC machine lah. Ha, ini explanation dari segi AC voltage induced. Maknanya kalau kita balik kepada asal lah, dalam topik 1 kita belajar hari itu, sebenarnya ini merujuk kepada generator lah. Ini sebenarnya generator. Okey, maknanya kita pusing shaft itu, kita pusing supaya berlaku pemotongan uh, medan magnet oleh rotor menyebabkan voltage terhasil lah. Iaitu voltage yang terhasil adalah dalam bentuk sinusoidal waveform. Okey, ini single phase kan? Ha, sebenarnya dalam complex machine kita akan dapat hasilkan three phase. Which is separated at one 120 degree angle, kan? So basically, this one we see that this is the AC sinusoidal waveform for voltage induced when we do the uh, when yang terhasil daripada uh, induced from the the induction machine ataupun uh, the generator. Lah. Seterusnya, net concept is stock induced in a current carrying loop. This is much more to the motor concept. Tadi generator concept, ini adalah much more to the motor concept. So, before I start this, we have another around, maybe we start around 9.30. Sekarang 9.25. Uh, kita rehat sekejap, saya nak rehat sekejap. Saya nak makan nak kena berhenti bercakap kan. Saya nak makan sekejap. Okay. So kita, saya akan uh, jumpa datang sini balik dalam sembilan setengah. Alright. Ada yang baru masuk ke tadi. Saya nak share ni lah. Uh, QR code. Let's have a check uh, siapa yang ada. Siapa yang uh, ada. Pedi tahun tiga biasanya ada kat sini kan? Tengah wak Pita kan? Tak semua, Doktor. Semua tahun tiga ada kat sini? Tak semua? Tak semua. Tak semua. <tuk> uh, ada yang saya tak cam lah, Fikri Hakim ni daripada ID jugak ke? Tahun 2 ke? Eh Fikri awak tahun 2 ke tahun 3 ID? 2. Ah ha? tahun 2. Ah ha, tahun 2. Okey, ah oh, Fikri tahun 2. Yasmin tahun 3. Siti Nurhayati Satish tahun 2. Pakin dah. Uh, okay, so saya teruskan lah. Uh, right, so now uh, just now we have finished uh, discussions on the voltage induced. Alright, voltage induced when we uh, intentionally rotates this the wire loop. Okay, maknanya kita uh, mechanically do it, bukan electrically do it andanya kita just uh, menggunakan force kita punya daya, kita pusing apa yang berlaku uh, wire loop itu akan berpusing dengan omega m iaitu rotational speed eh, of uh, angular velocity dan apa yang berlaku voltage akan induce di setiap segmen tapi not, not all of the four segments but segment ab dengan segmen cd sahaja Okay, so we have derived, derived that uh, voltage equation. Then the induced voltage equation actually behave, meaning that at the terminal of the uh, wire loop, the induced voltage behave like a sinusoidal a voltage waveform like this, which is the that is why we call it as the SC machinery, which is this this output voltage. It's because of the Uh, induction concept, which is the uh, generator Okay, the generator That produce this sort of uh, voltage waveform At the terminal of the wire loop Now, uh, I'm going to talk about the torque induced In a current carrying loop Yang ni saya akan speed up sikit lah Okay, sebab konsep sebab dia sama Cuma kita nak tahu dari segi Equationnya berbezalah Alright So the talk induced in a current carrying loop. Alright, the same arrangement to the to the figure that we see just now, which is uh, sama saja, okay. Sebab uh, yang bezanya, the difference is this one we supply the current, okay. This, as you can see, the, uh, the figure at the right, hand, the right hand side here, the current enters from here, from the right. right terminal, okay, to the A, to the B, to the C, to the D, and back to the O, to the terminal lah. So, current clock, counterclockwise direction, alright, current counterclockwise direction, dia masuk dari sini. So, apabila current masuk, melalui wire loop ini, dan wire loop ini berada dalam magnetic field, what happen is the force will be induced, alright. the force in will be induced we use the right hand rule okay we use the right hand rule to identify uh, in which direction is that force all right so i have redrawn this into uh, this figure and this figure right in my lecture notes so let's find the torque magnitude and direction We are going to find the torque magnitude and direction. Okay? Remember that in rotational motion, so when we apply force, for example, as you can see in the figure at the top of the right, right top figure ni, uh, figure ni ya, eh? figure ni. Okay? So apabila you all tengok kat figure tu, katalah ada objek ni kita hantam dia kita bagi dia punya force pada bahagian tu kan so basically uh, uh, r is radius okay. r is radius. the radius this component the component antara uh, lines line action kita bagi okay. antara line action of this that force itu dengan uh, center of this this circle of this image. Katalah ini contohnya macam billiard ball lah. Billiard ball kita pukul kat sini. Dan akan menyebabkan billiard ball ini akan berpusing kan. Berpusing uh, counterclockwise. Counterclockwise. Alright. So, apa yang berlaku? Sebenarnya top yang has, terhasil ini adalah R sin -E theta times F. Okay. So, top yang terhasil adalah RF sin theta ataupun in that case uh, saya tulis FR sin theta benda yang sama saja. Alright? Okey, Tok yang terhasil adalah RF sin theta. Tapi sebelum kita nak dapatkan tok itu, kita perlu dapatkan F dulu. Okey? Kita relatekan F itu, okey, F itu seperti dalam equation ni, F I L cross B lah. iaitu seperti yang kita uh, jumpa juga dalam topik 1. Yang lepas, okey, F. Apabila kita lakukan current pada wire, maka force akan ter terhasil. Atau force will be induced with L adalah dia punya segmen ha, panjang bagi bagi wire itu, dan B adalah magnetic field. So kita akan gunakan equation F I L cross B ini untuk uh, kita dapat dapatkan torque bagi setiap segmen. Okay, so kita bermulakan dengan uh, segmen AB. Okay, now for the AB, we are going to uh, refer the AB segment. As you can see in this figure, ada yang ada mata tu sebenarnya kita nak uh, refer kepada bahagian inilah. Bahagian AB. Okay, so apabila kita tengok uh, contohnya uh, as you can see in this uh, slide. Huh? Uh, figure A ni. Okay. Uh, kita merujuk kepada bahagian AB kan? Bahagian AB itu sebenarnya kalau kita uh, transferkan kepada uh, figure dalam bentuk vektor macam ni, iaitu bahagian AB itu mewakili, diwakili oleh figure A ni. Okay? Begitu juga yang seterusnya, bahagian lain, uh, bahagian figure B ni adalah merujuk kepada Bahagian B ke C segmen. B C segmen adalah figure B. A B segmen tadi adalah uh, figure A. Lepas tu, C D segmen ini merujuk kepada figure C. Dan akhir sekali, D A segmen merujuk kepada figure D. Okay. So, ini adalah vektor-vektor yang uh, apabila kita lihat benda ni daripada belakang daripada wire loop itu kita melihat daripada belakang. Okay, daripada back side of the wire loop from the terminal lah. Alright, what we can see is uh, uh, the figure like this which is we uh, divided the, this sort of uh, component vectors like this. Okay, ada R which is radius. Ada F. Sebab kita gunakan radius ini sebab kita nak derive top nanti. Okay. So, RF sin kita kan. Okay, so uh, komponen B sama direction. Kita tahu B daripada kiri ke kanan, eh, direction dia. Okay, B is the same. Yang beza kat sini adalah F component. Okay, F component ni basically yang effective force induced adalah bahagian AB dengan bahagian CD sahaja. Ha, kalau kita merujuk kepada figure dalam lecture slides ini dalam yang boot text tu tu kalau tengok uh, yang B ni sebenarnya top dia tak ada top tidak terhasil okey sebab ada komponen yang parallel dengan B okey ada komponen yang parallel dengan B iaitu komponen L okey komponen L ini parallel dengan B so tak ada top yang terhasil so kita abaikanlah bahagian B dengan D ni figure b dengan D ni uh, kita abaikan lah. Sebab kita tahu tok adalah 0. Tok tau BC adalah 0. Tau DA adalah 0. What we are going to establish, what we are going to discuss further is uh, related to the torque induced for segment AB and also the torque induced for segment CD. So, we start with segment AB menggunakan uh, illustration ini juga. Huh? Kita tahu Uh, force is ke bawah menggunakan right hand rule lah. Eh. Now we are using right hand rule. If we use right hand rule, uh, we know that the force is to the uh, pointing to the bottom, alright? Okay, force to the ke bawah dan r ke arah sini. R ke arah sini kenapa? Sebab ni. Kalau tengok figure ni. R ke arah situ kan uh, ke arah timur laut ke? okay alright so uh, R ke arah sini so uh, bila kita nak dapatkan torque, sine theta ini kita apabila uh, kita nak kita nak tahu dia punya direction of angle itu R cross F sebenarnya kan. R cross S F. So, so theta AB. Kita lukis macam tu lah. Theta AB. Alright. So, daripada situ, we can further derive based on F I L cross B ini. So, since uh, we know that, uh, F I L cross B L dengan B adalah already berserenjang kan. L and B already at the right angle. As you can see, L is into the page. F itu itu ke bawah. So L dengan uh, L dengan sorry, L dengan B is already at the right angle. Yang bezanya adalah theta uh, AB ni yang memisahkan R dengan F. Okay. So untuk F ILB ini kita just uh, we know that komponen L ke dalam ok, komponen B ke kanan komponen F adalah ke bawah so semua at the right angle right angle meaning that FILB lah ok. so apabila FILB tak ada masalah cumanya apabila kita nak derive torque itu Okey, talk itu adalah uh, kita nak menggunakan r kan? So talk bagi ab, rf sin theta ab. Kenapa sin theta ab? Kerana r sin theta adalah komponen yang berserenjang dengan f. Betul tak? Komponen r sin theta, r sin theta ab adalah berserenjang dengan F. Okey. Kalau yang paralel dengan F, R cosine theta. Alright. Yang ni R cosine theta. R cosine theta AB. Yang berserenjang at the right angle with F, R sin theta AB. Okay. So, daripada sini, R sin theta AB, kita boleh further derive the, uh, the torque which is R, we rearrange it, we rearrange it to R B sin theta AB lah, untuk bahagian AB. Okay, so kita dapat bahagian AB and then similarly for bahagian BC, BC segment is actually zero you know that uh, L component is parallel to B, right, there is no uh, flux will be cut okay no cutting of flux which is uh, no force will be induced so filb a eh, is actually uh, zero okay when the force is zero okay when the force is zero of course ta, tau bc also zero okay and then segment cd pula okay kita merujuk kepada gambar rajah ni okay gambar rajah c ni dalam buku teks. Eh? Ataupun ada juga gambar raja yang saya lukis dalam uh, lecture notes ni juga. Kita merujuk pada yang ni. Menggunakan right hand rule. Okay, we know that uh, L is pointing out of the page. Okay, pointing out toward us. Alright, so bila L ke arah kita, kita menggunakan right hand rule, kita dapati F adalah ke bahagian atas. Yang tadi segmen AB, F adalah ke bahagian bawah. Seolah-olah, uh, kalau ini adalah uh, wire loop tadi, okay, bila saya lukiskan balik, F untuk AB, ni AB bahagian AB, F ke bawah, F untuk uh, bahagian CD, ini bahagian CD, ke atas. Maksudnya, apa yang kita nampak bila kita supply current, huh? uh, wire loop ini akan berpusing clockwise direction, right? Clockwise direction. Okay. So, that is why saya lukis kat sini juga tadi. Clockwise direction. So kita derive benda ni benda sama yang dengan segmen AB tadi. So kita dapati tau CD adalah RILB sin theta CD lah. Okay, similar to the case of tau AB which is RILB sin theta AB. Yang bezanya adalah sin theta AB manakala yang CD ni pula sin theta CD. Okay, yang beza dari segi sudut sahaja. Tetapi seperti yang kita establish in our last uh, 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 apa uh, discussion on voltage induced in the wire loop tu tadi kita dapati sebenarnya theta AB tu uh, dengan theta CD terpisah uh, 180 degree saja. Alright? Artinya theta AB tambah theta CD sebenarnya sebenarnya adalah 180 degree. Tapi sebelum tu kita nak further derive lah. Segment DA ini juga 0 lah. Segment DA ini juga 0. So kita tahu segment DA ni sama juga dengan segment BC tadi. Iaitu 0. Tiada pemotongan flux berlaku. So total induced torque, Okay total induced torque We represent it tau in. Here is tau AB plus tau BC plus tau CD plus tau DA. Okay, so we know that from our derivation, uh, tau BC is 0 and tau DA is also 0. Okay, what left is tau CD plus tau AB. So tau AB and tau CD we have derived in the previous equation, which is RILB sine theta AB. Also for tau CD, RILB sine theta CD. Then we can further rearrange this equation. to 2RILB sin theta AB plus sin theta CD. Now, uh, we know that theta AB equals to theta CD which is theta. Sama juga dalam case tadi ya. Sebenarnya 180 degree minus theta, katalah ini theta AB, theta CD. Okay. Maknanya theta AB itu adalah one, 180 degree minus theta CD. Apabila kita gunakan trigonometric identity, benda yang sama kita buat macam tadi juga. So, sin theta AB ni sebenarnya samalah juga dengan sin theta A, 180 degree minus sin theta CD. Samalah juga dengan sin theta CD. Okay. So, bila benda ni sama, kita assume that kita represent it as tita sajalah. Okay. Maknanya. Uh, at the end kita dapati. 2 RILB sine tita. Okay. 2 RILB sine tita. Which is. Uh, ini adalah equation bagi total torque induced lah. Untuk semua bahagian. Semua bahagian, maknanya bahagian ni kosong. Bahagian ni kosong. Yang ada semua tau AB dengan tau CD. Jadi, ada torque bahagian AB, torque bahagian CD menyebabkan benda ni berpusing clockwise direction. Okay. So, apabila kita supply current, okay, torque akan terhasil bagi segmen AB dan segmen CD ini menyebabkan this wire loop is rotating to uh, following the clockwise direction. Alright. Dan uh, dalam keadaan macam ni, uh, wire loop ini seolah-olah macam horizontal ini, pada keadaan ini berlaku maximum torque. Sama juga dengan kes tadi lah. Kes uh, yang sebelum ni, voltage. Okay. Uh, voltage yang terhasil juga maksimum pada keadaan macam ni. Pada keadaan uh, wire loop is something like a horizontal uh, condition. Alright. So, dalam keadaan ini, zero torque. Okay. So, dalam keadaan ini, zero torque. Sama juga. Apabila kita derive the final uh, output torque versus theta. Okay. The output torque versus theta. Kita dapati torque yang terhasil ini juga adalah sine. Okay. Torque yang terhasil adalah sine wave. Kenapa? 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 Kita Kerana kita supply current tu jarak adalah sine wave. Ini adalah sifat-sifat bagi motor. Alright. So, motor apabila kita supply current sine wave, torque yang terhasil tu juga bentuk sine wave. Pada masa ni, torque kuat. Pada masa ni, maksimum torque. Okey. Pada masa ni, zero torque. Okey. So, saya lukiskan balik kat uh, dia punya kedudukan wire loop itu. Seperti yang bawah sekali itu. So pada keadaan ini zero, pada keadaan ini maximum torque dan zero balik maximum torque in the different direction and then zero balik and then finally uh, we can conclude that as you can see okay in this uh, bahagian ini so torque yang terhasil torque induced in a current carrying loop depends on four factors tadi untuk voltage depends on three factors remember right for the torque it depends on not only the stator field but also to the rotor field so torque depends on the rotor field and also the stator field and then angle between that two field angle between rotor and stator field field means uh, magnetic field lah and then finally machine constant sama dengan sebelumnya So, torque ni sebenarnya bergantung kepada uh, magnetic field. Tetapi, magnetic field bukan sahaja untuk uh, uh, stator, tetapi untuk rotor. Okay. Rotor magnetic field juga mempengaruhilah torque. Andanya rotor ni bahagian wire loop lah. Okay. Okay. Rotor field, stator field and also the angle between that two field. Alright. And then, machine constant lah. Machine constant seperti yang tadi jugalah. Dari segi materialnya, dari segi uh, length of wire loop dan sebagainya. Alright. Itu berkenaan dengan uh, torque induced. Alright. Okay, now uh, about rotating magnetic field ini sebenarnya uh, saya rasa lebih baik tengok video itulah. Explanation dia lebih senang kita faham. Tapi basically apa yang saya lukis kat sini untuk rotating magnetic field ini sebenarnya something that, uh, mana slide ni? Eh? Uh, slide ni ya. Eh? Rotating magnetic field ini something yang menyebabkan uh, stator field ini Ini stator, ok. Ini stator apabila kita supply current. Kita supply current, katalah ini untuk two phase. Dua fasa. Eh? Satu fasa merah satu fasa lagi biru eh. so bila kita uh, bagi current kita supply current to the red lines ya yeah. apa yang berlaku kita menggunakan uh, genggaman tangan kanan right hanger okey kita dapati uh, contohnya eh kalau kata current masuk daripada sini saya buat anak panah ke atas uh, menggunakan genggaman tangan kanan antara dua pole ni Uh, north sebelah sini, ni, south sebelah sini. Maknanya kalau in terms of magnetic field, okey, oops. In terms of magnetic field Macam tu lah. Magnetic field lines dia. Kalau current masuk daripada sini. Okay. So, kalau current masuk daripada sini. Terbalik. So, magnetic field dia ya, terbalik jugalah. Begitu juga dengan uh, line biru ni. Begitu juga dengan line biru. Sama juga. Okay. Kalau current masuk daripada atas, bagian sini, magnetic field dia ya, uh, ke arah sini. Jom. Okay. Kalau current masuk daripada bahagian yang sebaliknya, kan uh, current kan dia sinusoidal. Kadang dia positif, kadang dia negatif kan? So, masa dia negatif, dia masuk belah sana. Uh, of course lah, dia punya magnetic field ke arah macam ni. Okay? Seperti yang saya tunjukkan dalam uh, video ni lah. So, di situ, uh, apabila benda ni, uh, kita lukiskan macam ni, dua fasa. Fasa merah dengan fasa biru. Okay? Satu fasa biru. Satu lagi fasa merah. The other face is red face, alright. So bila kita lukiskan uh, untuk referring to that uh, uh, rotating magnetic field here, sebenarnya apa yang berlaku uh, untuk fasa biru tak ada current kan? Ada current. Fasa merah ada current. Ada current kan? Ada current at maximum, okay? So seolah-olah uh, kalau kita tengok dalam figure yang sebelumnya Okey, soalalah magnet tu uh, ke arah sini. kan? alright, Lepas tu another point which is at point 2 ini, dekat point yang kedua. Okey, dua-dua uh, value ni positif. Positive current value, right? Positive current value supplied to that stator. Positive current value supplied to that stator. Okey, apabila dua-dua positif, kita merujuk kepada yang ni dengan yang ni kan. Alright. Seolah-olah yang ni tambah dengan yang ni kan. Maknanya kedudukan sorry, kedudukan yang ni dengan yang ni. So, dia punya net, net, net magnetic field adalah ke arah situ. Okey. Okey. So ini untuk bahagian ni. Gitu kan? Begitu juga uh, uh, bahagian sini. Sekarang merah pula zero. Uh, biru ada ada current masuk eh. Jadi kedudukan dia straight. Dan seterusnya seterusnya so and so on bila kita lihat seolah-olah uh, magnetic field ini sebenarnya ber berpusing dia berpusing counter clockwise direction. So, dia berpusing counter clockwise direction. Alright. So, itu yang dimaksudkan dengan rotational magnetic field. RMF. Eh? Ataupun dengan istilah yang lebih ringkas, kita panggil RMF lah. So, dengan keadaan rotational magnetic field inilah yang akan menyebabkan rotor ini berpusing. Okay. Rotor ini berpusing disebabkan rotational magnetic field yang diproduce oleh stator. Okey, Stator RMF akan menyebabkan rotor itu berpusing. Itu maksudnya uh, rotational machine, rotational machinery. Kita kata rotational machinery, rotational machinery. Kita merujuk kepada rotational magnetic field of the field of uh, magnet because of the, uh, we supply current. The current that we supply to the stator. Stator of the machine. Alright. So, current dia, sifat dia, daripada generator lagi sebenarnya, kalau kita belajar power system kan. Power system, kenapa current dengan voltage itu sifat dia sinusoidal? Kerana kat sana pun ada mesin juga yang convert lah daripada katalah hydro generator kat sana. Okay, sebenarnya apa yang berlaku uh, generator tu sebenarnya menghasilkan voltage dan uh, current dalam bentuk sinusoidal waveform. Okay, Okey so uh, 57 957 so untuk lebih faham lagi yang ni saya cadangkan you all pergi kepada YouTube channel. Okey. Saya sebenarnya dalam YouTube channel ni saya dah save Uh, saya dah created playlist ya. saya dah create playlist FEI 4307 references ni, you all boleh tengok lah uh, banyak video-video uh, yang saya save uh, uh, yang merujuk kepada video-video yang saya pasang juga today. ah semasa so uh, session yang sebelum ni pun saya ada pasang video jugalah Uh, explanation uh, apply, lah. Anunya selain daripada lecture note, selain daripada so, like apa nama ni buku teks ataupun lecture uh, slides itu, okay, you all boleh juga rujuk uh, uh, kepada video-video yang saya rasa flowing, cukup bermanfaat untuk you all refer as additional yeah, source, source of information lah untuk faham so lagi kena dengan rotational machine ataupun So rotating magnetic field ini dia explain dengan Therefore, jelas oleh uh, Rodi ni. ini bagus baguslah in dia buat video direction. macam ni supaya kita so semua faham. Ini tahun 2013 lagi buat. Okay. So I think that's now all for today we'll windings. On. Next uh, meeting uh, we continue to another session which is uh, more detail about rotational machinery. Uh, lepas ni kita akan bercakap kena dengan rotational motion in the form of uh, actual uh, stator and rotor condition lah. Okay, so I think that's all. Any question? Kita nak habis dah ni. Any question? Tak ada? Saya tak sempat nak explain. Uh, yang ni sebenarnya tadi. Eh. Uh, Sekejap. Ada tak saya tulis kat sini? Ah ha, ni. Sebenarnya yang ni kan. Uh, berkenaan dengan tutorial question tu. Okay, kita ada polar form. Lepas tu kita ada rectangular form. Okay. Dan ada polar form sekali lagi. So uh, kena convert lah. Kena convert bahagian ni dulu. Polar. To. Rectangular. Okay, kena convert kepada apa plus j apa dulu, bahagian ni. Okay, so kita dah dapat uh, bahagian uh, rectangular form untuk bahagian ni. So, kita boleh terus darab lah. Tapi ingat lah, uh, j darab j. J ni sebenarnya uh, minus 1 punya square root. Okay, j adalah square root 1. Apabila j darab j, maknanya square root 1 darab square root of 1. Apa yang berlaku? square root ni akan padam kan. Dan dia akan jadi 1. Uh, kena ingat kat sini ya. Eh. Dari segi calculation itulah matematik dah sebenarnya. So basically bila kita dah dapat rectangular form, kita boleh selesaikan bahagian ni. Tapi bahagian ni dalam bentuk rectangular form. Okay. Jadi kita kena tukar pula yang ni dalam bentuk rectangular form juga. So tukar yang ni dalam bentuk rectangular form. So that kita dapat semua dalam bentuk rectangular form, kita boleh tambah. Sebab kini operation tambah kan. So kita boleh tambah yang bahagian real and imaginary part. At the end, kita akan dapatlah VP itu dalam bentuk rectangular form. Lepas tu kita convert pula. Sebab jawapan dia nak dalam bentuk polar form. Convert lah macam biasa. Convert ni dapatkan dalam bentuk polar form. Ah, itu just a simple explanation lah before you go to uh, the next uh, class. Okay, I think uh, saya dah makan 2 minit masa orang lain. Okay, uh, so any more question? Tak ada lah. So, setakat itu sajalah untuk kita punya uh, perjumpaan hari ini. Jumpa lagi next week dah start ni ya. Eh? Nanti saya akan uh, hari Rabu lah. Kita jumpa sekali lagi ya eh? hari Rabu. Sebelum uh, you all uh, cuti mid term dan saya akan rilis uh, test one. InsyaAllah sebelum uh, sebelum mid term dalam tempoh mid term tu, you boleh prepare untuk jawab test one. Alright, so tak ada salah ah? nak. So uh, habislah kat sini. Okay, uh, itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Thank you. Thank you Sama. 咱们。<Ciao. S 2> <Yeah. S 1> yeah.